Baik pelajar, buka buku teks kamu, buka surat 81. 81. Kita nak lihat sifat simetri perentas. Sebelum cikgu mula, okay, cikgu nak tanya, apa maksud paksi simetri? Ini definisi di sini. Paksi simetri ialah garis lurus yang membahagikan sesuatu bentuk kepada dua bahagian yang sama saiz dan bentuk. Garis yang bahagikan satu bentuk kepada dua bahagian yang sama saiz ataupun bentuk. Contoh, kita ada bentuk ini. So, mana paksi simetri? Kalau saya lipat, jadi paksi simetri di sini. Garis ini membahagikan bentuk ini kepada dua bahagian yang sama. Okey, ini paksi simetri di sini. Okey, kalau ni bentuk ini, mana paksi simetri? Saya cuba lipat. So, paksi simetri di sini. Okey, dan kalau kita ada bentuk ni, ini macam bentuk lelayang. So, mana paksi simetri? Di sini ya. So, paksi simetri di sini. Okey, faham? Okey, seterusnya kita lihat ini. Diameter sebuah bulatan merupakan suatu paksi simetri bulatan tersebut. Maksudnya, maksud ayat di sini bermaksud diameter ialah paksi simetri dan paksi simetri ialah diameter. Kenapa? Sebab, okey, semua ini bulatan. Pusat bulatan di sini, cikgu lipat. So, garis ini, garis ini merupakan paksi simetri. Pada masa yang sama, garis ini juga merupakan diameter bulatan. Okey, saya lipat lagi. Okey, garis ini merupakan diameter bulatan dan pada masa yang sama, garis ini juga merupakan paksi simetri bagi bulatan. Itu maksud ni. So, sebenarnya di sini untuk bulatan ni ada banyak paksi simetri, ada banyak diameter. Tapi cikgu hanya bagi dua contoh saja, dua garis di sini. Sebenarnya ada banyak, ada banyak. Okey, lihat contoh ini. Jejari yang berserenjang dengan perentas membahagikan dua sama perentas itu. Maksudnya jejari ini berserenjang. Berserenjang bermaksud 90 darjah. 90 darjah. Berserenjang bermaksud 90 darjah. Okey, maksudnya ni jejari yang berserenjang dengan ni. Ni jejari yang bersudut 90 darjah berserenjang dengan ini perentas. Dia membahagikan perentas ini kepada dua bahagian yang sama. Jejari ini jejari yang berserenjang ataupun bersudut 90 darjah berserenjang dengan perentas akan membahagikan perentas ini kepada dua bahagian yang sama. Ini maksudnya. Okey, seterusnya kita lihat muka surat 82. Muka surat 82. Okey, ini pembahagi dua sama serenjang dua perentas bertemu di pusat bulatan. Pembahagi dua sama serenjang maksudnya ini. Ni perentas ini apabila saya lukis pembahagi dua sama serenjang, apabila saya lukis dua garis ini, dua garis pembahagi dua sama serenjang. So, kedua-dua garis ini bertemu di pusat bulatan. Itu dia punya maksud. Okey, seterusnya. Perentas yang sama panjang menghasilkan lengkok yang sama panjang. Okey, contoh ini perentas A dan perentas B sama panjang. Perentas di atas ini dan perentas di bawah sama panjang. Maka lengkok mereka pun sama. Lengkok A dan lengkok B pun akan sama panjang. Okey, dan seterusnya. Dua perentas yang sama panjang adalah sama jarak dari pusat bulatan dan sebaliknya. Okey, maksud di sini ialah kalau perentas yang pertama ni, perentas di atas ini
dan perintas kedua ataupun perintas yang berada di bawah ini, kalau kedua-dua perintas ini sama panjang, ini dan ini sama panjang, jadi jarak mereka dari pusat bulatan pun sama. Maksudnya jarak kedua-dua jarak di sini adalah sama. Okey?